Assalamualaikum dan selamat petang semua. Selamat datang saya ucapkan kepada semua peserta ke CDL, siri ke-58. Okey, kita perbolehkan masa sekarang jam pun sudah menunjukkan pukul 2.51 petang. Sebelum itu saya ingin mengalukan kehadiran sekali lagi semua peserta Dato Dr. Mehander Singh. Pembentang kita pada hari ini iaitu Mr. Rajinder, alias Mr. Raj. Harap Mr. Raj sudah bersedia. Kita memulihkan masa saya serahkan kata-kata aluan daripada Dato Dr. Mehander Singh. Silakan Dato. Terima kasih Puan Siti Rafeqah sebagai kita punya pengacara atau moderator untuk hari Jumaat ini. Terlebih dahulu saya nak ucapkan terima kasih kepada semua yang dapat bersama pada hari ini, dan tajuk yang saya pilih untuk hari ini ialah Unsung Heroes, Untold Stories. Kita semua tahu bahawa dalam sejarah pendidikan negara berpuluh ribu atau ratusan ribu telah menjalankan tugas sebagai seorang guru. Dan kita pasti bahawa mereka telah banyak memberi sumbangan dan setiap cikgu mempunyai cerita dia tersendiri, their own stories. Dan saya jangka ada di antara cerita-cerita ni, walaupun nampak seperti cerita, tapi ada banyak iktibar atau hikmah di sebalik cerita yang dikemukakan. Saya ambil tajuk ini kerana saya tahu bahawa ada banyak untold stories oleh cikgu, sumbangan mereka, dan mereka buat secara ikhlas. Dan saya paparkan muka depan buku memori oleh Puan Sri Halimah binti Abdul Majid. Dia pengetua cemerlang Precinct 11-1 di Putrajaya, telah bersara beberapa tahun lepas. Dan bagaimana beliau kumpulkan segala usaha yang dijalankan sebagai seorang pengetua dan sebagainya. Dan saya tahu setiap seorang guru ada cerita dia tersendiri. Dan saya lihat bahawa ungkapan yang ada, teachers are the unsung heroes in our lives. They do so much for so little in return. Sememangnya kita tak harapkan apa pun daripada tugas kita sebagai seorang guru. Apa yang kita harapkan ialah macam kita selalu dengar waktu Hari Guru, terima kasih cikgu. Dan bila kita dapat jumpa pelajar kita, itu sudah cukup memberi kepuasan kepada kita. So, cikgu ni banyak sumbangan mereka. Next slide please. Ramai tak tahu bahawa banyak daripada sejarah pendidikan bermula daripada zaman orang muda daripada Malaysia dihantar ke UK, di Brinsford dan ke Kirby untuk latihan sebagai guru. Dan ramai daripada mereka telah bersara, ramai pun dah tidak bersama kita lagi, dan baru ni yang berbahagia arwah Tan Sri Wan Zahid 2 minggu lepas beliau meninggal dunia. One of the legends daripada guru-guru yang dilatih daripada zaman ke Brinsford. Ada satu college di Brinsford dan satu lagi di Kirby, di mana pemuda dan pemudi Malaysia yang berumur di antara 18 hingga 21 dan sebagainya dihantar ke UK untuk dilatih sebagai guru, dan lepas tu mereka merupakan di antara guru-guru awal sekali yang menggerakkan pendidikan di negara kita, selain daripada mereka yang menerima latihan di institut tempatan. So kalau kita baca sejarah, kedua-dua buku ni, buku Brinsford Lodge ada, saya
sempat baca dan lihat sejarah mereka, dan juga baru ni saya diberi juga buku daripada Kirby College dan juga memberi banyak insight atau untuk kita mendalami sejarah ya guru-guru yang memberi sumbangan kepada pendidikan di negara kita. Next slide please. So saya jangka di luar sana ada banyak lagi cerita. Of course kita di Malaysia mungkin kurang menulis tentang apa yang kita lalui, dan kalau kita bukukan cerita-cerita tu, saya rasa ramai yang nak baca. Kalau di barat mereka banyak menulis tentang pengalaman mereka bersama murid dan sumbangan dan apa akhirnya hasil tersebut. Of course bila kita bincang tentang unsung heroes dan untold stories, kalau tuan-tuan puan-puan sempat lihat film Hindustan Tarikh Zamin Per, silap ejaan sedikit Zamin ya. Tarikh itu adalah stars ya, bintang. Zamin adalah tanah. Rajinder dia boleh faham lah. Dan dia kata ada bintang di dunia ni ya, Tarikh Zamin Per. So itu menunjukkan, itu juga satu film tentang pelajar yang disleksik juga. Kalau tak sempat lihat boleh. Saya dah banyak tahu, baru ni ada peluang untuk lihat satu cerita barat, Patch Adams. Patch Adams tentang seorang keinginan seseorang untuk memberi sumbangan kepada masyarakat dan dia jadi seorang doktor. Okay. So satu cerita yang very touching dan tentang nilai yang dipegang oleh seorang yang ingin jadi seorang doktor. So selain daripada itu kita ada cerita-cerita lain, The Lincoln's Way, ya, bagaimana seorang pengetua mengubah hidup atau masa depan seorang pelajar. So dalam kalangan kita, cikgu-cikgu di luar sana, saya rasa ada banyak cerita sebegini. Kalau ada peluang, tolonglah kita tulis dan kita boleh kongsi. Sekarang ni tak perlu nak tulis ke surat khabar dan sebagainya. Cerita ni kita boleh masukkan dalam Facebook sekolah dan Facebook sendiri or any website dan sebagainya. I think it's nice to share these stories walaupun kita tidak mencari publicity, tapi itu satu sumbangan kepada gedung ilmu, knowledge corpus, sejarah dan apa sumbangan oleh guru-guru kita. Next, okay. Ada beberapa contoh yang lain juga saya paparkan di sini tentang ada yang kongsi cerita-cerita jenaka bila jadi seorang guru dan sebagainya. Izinkan saya untuk baca perkara ini. Touching lives and making a big difference is enough. Such are teachers. Teachers are our modern day yet unsung heroes. They are surrogate parents, molders of young minds, and the epitome of integrity. The school is our second home, and within the portals of this institution are unsung heroes who spend their time, effort, and even money to make our educational journey worthwhile. Our teachers, like real moms and dads, shower us with love and understanding by providing a wholesome learning environment and by teaching us the necessary skills to survive in this harsh world. Furthermore, they give their best to make us learn, putting their patience to the test, so long as we can finally learn to stand on our feet, our own feet. During hardships, they lend their shoulders for us to cry on and lend an ear to listen to our woes. They are the best parents outside our family circle because of their unconditional love and attention. Teaching is the noblest profession. So, banyak cerita sebegini yang ditulis oleh lepasan ya, murid-murid, dan mereka tulis tentang guru mereka. Dan juga oleh guru sendiri. Sama juga lebih kurang. If a teacher is someone who goes beyond, saya mula daripada perenggan kedua, if a teacher is someone who goes above and beyond, then I can almost guarantee you that somewhere along the way, they changed a student's life and sent them down a path they never thought was possible. Teachers are role models who set up that spark inside of students and teach them that learning can be amazing and that it can take you places
you never thought you could go. The last slide, please. Tuan-tuan dan puan-puan, there is no recipe to be a great teacher. That's what is unique about them. Every teacher is unique by himself or herself. Mereka ada keunikannya sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan, saya nak akhir dengan cerita saya sendiri, cerita yang ringkas. Saya selepas saya tamat pengajian dekat Universiti Putra Malaysia, saya ditukarkan atau dihantar ke Sekolah Menengah Hutan Melintang dekat Teluk Intan. Hampir 2 tahun saya di situ. Dan saya adalah guru tingkatan kelas yang ke-8 ke ke-9 kalau tak silap saya. Datang pula hari kantin, saya fikirkan dengan kelas saya apa yang kita nak buat. Kita bergabung dan apa yang kita lakukan ialah kita jual capati. Saya sendiri yang buat capati, tapi pelajar saya tolong dengan macam-macam cara dia. Kita dapat kutipan yang kedua tertinggi. Dan saya dapati pelajar saya semua seronok bila buat sepanjang hari kita buat perniagaan tersebut. Tapi tuan-tuan, apa yang saya nak kongsi di sini, selepas 2 tahun saya bertukar, selepas beberapa bulan atau mungkin setahun ke lebih, saya balik ke kampung dan saya tengok sebab pelajar saya ada alamat saya, ada seorang pelajar yang tulis surat kepada saya dengan tanya pasal kesihatan dan sebagainya. Dan lepas tu dia kata, cikgu, saya masih ingat bila kita pada hari kantin kita buat perniagaan dan cikgu buat capati dan kita semua tolong dan sebagainya. You know, saya terharu, saya fikir, wow, kepada pelajar ni, aktiviti itu membawa satu makna yang tinggi. Menjadi satu peringatan bersama yang membawa makna yang tertinggi kepada pelajar tersebut. Dan mereka rasa mereka capai sesuatu. Mungkin mereka tidak begitu menyerlah dari segi akademik, tapi satu aktiviti sebegitu sepanjang hari menunjukkan satu teamwork di antara pelajar dan mereka seronok. Dan kita dapat tempat yang kutipan yang kedua tinggi untuk sekolah. Yeah. So tuan-tuan dan puan-puan, itu saja daripada saya. Saya selalu kata buku adalah beban latihan untuk minda. Books are the training weights of the mind. Tapi bukan saja buku, ilmu kita boleh dapat daripada pelbagai sumber, termasuklah daripada majalah, makalah, daripada internet. Kadang-kadang sembang profesional dengan rakan-rakan, perbualan dalam bilik guru boleh membawa makna yang tinggi. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Terima kasih Dato' Mehander Singh. Satu topik yang sangat menarik iaitu Unsung Heroes, Untold Stories. Jadi izinkan saya berkongsi sedikit disebabkan saya bertugas di SMK Tabuan, salah satu sekolah di pedalaman Sabah. Saya ada satu kisah, kawan saya merupakan seorang bekas doktor yang membuat keputusan untuk quit jadi doktor. Katanya biarlah dia apa ayat dia macam merugikan satu doktor untuk melahirkan 2 doktor. Jadi sepanjang 8 tahun kawan saya ini, kalau boleh saya sebut namanya Dr. Ronald, dia telah melahirkan 3 orang doktor di SMK Tabuan. Jadi saya akan tanya kepada kawan saya lah. Okey, terima kasih. Very good. Sekali lagi Dr. Mehander. Okey, saya teruskan untuk siri ke-58 hari ini. Kita datangkan seorang cikgu matematik yang pernah bertugas sebagai seorang jurutera kimia dalam bidang proses kejuruteraan. Bersama kita ini juga merupakan seorang ahli National Council of Teachers of Mathematics USA. Jadi tanpa melengahkan masa, saya serahkan dengan segala hormatnya kepada Mr. Rajinder alias Mr. Raj. Silakan. System check 1, 2, 3. Okay, so anyway, thank you kepada kita punya pengacara majlis hari ini, Siti. And Dato, that was a very interesting story that you shared, right? Yeah. And memang betul lah, kadang-kadang kita pun kadang-kadang tak tahu kan aktiviti yang mungkin dia bukannya berupa aktiviti yang
akademik, tetapi dia secara tidak langsung banyak menyentuhlah naluri seseorang pelajar itu tadi. Okay. So dan sebenarnya bercerita pasal aktiviti, so saya hari ini sebenarnya memang saya sebenarnya tak prepare apa-apa slide, okay? Sebab saya dapat tahu yang saya kena ambil alih daripada Cikgu Emily. So itu pun boleh dikatakan agak last minute. So jadi saya cadang hari ini memang saya nak kongsikan semuanya melalui aktiviti sahaja. Dan percayalah cakap saya, Cikgu, seperti mana yang Datuk sharekan tadi, aktiviti yang kita lakukan ini mungkin daripada segi akademiknya mungkin mereka tak terserlah, tetapi aktiviti inilah yang mereka akan ingat sepanjang hidup mereka dan mereka akan cerita kepada anak, jiran yang lain. Sebab benda ini sendiri pernah terjadi dengan saya. So bila kita buat aktiviti yang ini, so mungkin diorang dah habis belajar, so ada setengah tu yang dah berkeluarga pun, bila you tanya dia kan, what do you actually remember about me? Dia takkan ingat dah apa yang kita ajar. No. They will never remember that. Tapi ada beberapa, kata orang tu, insiden-insiden yang sangat menarik yang mereka tak boleh lupakan. So jadi hari ini saya memang bercadang nak kongsikan seberapa banyak aktiviti yang boleh, sebab bagi saya DSKP dan konten cikgunya tahu, tapi cumanya approach dia yang saya boleh kongsikan adalah melalui hands-on activity. Alright, and cerita pasal aktiviti ini, kalau kita tengok sejak kebelakangan ini, saya lihat ada beberapa kelab-kelab STEM, cikgu-cikgu yang mengajar technical subject, sains matematik khususnya, mereka dah mula saya nampak banyak membuat aktiviti. Dan bagi saya ini sebenarnya sangat menarik, sebab kalau dulu kita tengok aktiviti ini biasanya yang kita nampak, kalau zaman dulu ya, kita ada yang sesi pertanian, pertukangan, kemahiran hidup tu, mereka ni memang ada aktiviti-aktiviti dia. Tapi kalau kita lihat pada matematik, umumnya tak ada langsung. Okay. Matematik ini kita selalu dibagi tahu memang kena banyak buat latihan. Ya, memang betul. Tak boleh kita lari daripada membuat latihan. Tetapi apa yang kita boleh lakukan untuk memberikan satu pengalaman baru kepada pelajar kita, terutamanya sejak PKP ini ya, so ramai yang anak pelajar terutamanya akan bertanya mengapa kita perlu belajar benda ini. So kita sebagai tenaga pengajar biasanya apa yang kita akan bagi tahu dengan anak murid, kita akan belajar benda ini, tapi benda ini kita akan belajar apabila kita melangkah masuk ke alam pekerjaan. Cikgu-cikgu yang saya hormati, saya sebenarnya merupakan seorang bekas jurutera kimia. Percayalah cakap saya, kita yang kerja sebagai jurutera kimia ni dulu pun nak kata boleh nampak aplikasi itu tadi secara direct pun tak juga. Okay. So jadi itu yang membuatkan saya tertanya-tanya. Sebenarnya kita yang belajar matematik ini tadi, banyak rumus yang kita kena ketahui, banyak benda yang kita kena hafal. So apa tujuan dia sebenarnya? So jadi apa kata kita lihat kepada beberapa aktiviti yang pernah ditanya dalam soalan, tapi apa yang kita nak buat sekarang tadi, soalan itu sebelum kita boleh jawab bersama-sama dengan pelajar, apa yang saya selalu suka buat tadi adalah soalan itu saya jadikan aktiviti. Tapi harus diingatkan, bukannya semua soalan itu tadi kita boleh jadikan aktiviti. Tetapi pada mana-mana topik yang kita rasakan, ya, ini benda yang kita boleh buat dengan keadaan kata orang tu tak memerlukan bahan-bahan yang canggih, yang sedia ada. Kita boleh lakukan beberapa aktiviti yang menarik. Okay. So sebagai permulaan aktiviti yang kita nak buat ini tadi, yang ini, alright. So kalau kita lihat, andai kata tadi kita diberikan kertas. So bila kita diberikan kertas ini tadi, so soalannya adalah, kertas ini pula macam mana kalau tadi kita boleh potong bahagian cornernya ini tadi, iaitu segi 4 sama sisi. Tak kira apapun ukuran dia tadi, boleh jadi 1 cm by 1 cm, 2 cm by 2 cm, 3 cm by 3 cm. Soalannya, bila kita dah potong ke semua corner ini tadi, sisi 4 sama sisi itu tadi, ini yang kita akan dapat.
Dan bila ini yang kita akan dapat, yang ini tadi kita boleh lipatkan dia supaya dia membentuk macam aquarium. Okay, dia akan membentuk cubeboard yang terbuka. Ya, salam sejahtera semua kepada mereka yang baru join kita ya. So, saya sedang sebenarnya berkongsi satu aktiviti yang menarik yang kita boleh buat dengan pelajar kita. So, yang ini. Dan di sini kita boleh tanya anak murid kita, boleh tak dia cari isi padu air? Kalau tadi kertas yang kita tahu dimensi panjang dengan lebar dia tadi, apakah isi padu air yang kita boleh isikan? Andai kata yang corner itu tadi kelas kita potong ukuran dia 4 cm. Okay. So daripada asal, kalau dia tahu berapa panjang lebarnya tadi dan dah dipotong sisi segi 4 sama sisi yang bersama dengan 4 tadi, so apa yang boleh dibuat? Dan daripada sana nanti, so kita boleh dapat pelbagai bentuk kita punya cubeboard terbuka yang ini tadi. So jadi soalan dia yang ini, misi kita nak cari isi padu yang maksimum. So jadi apakah yang murid boleh buat? So saya pernah buat soalan ini dengan murid sekolah rendah, pernah buat aktiviti ini dengan murid sekolah menengah rendah dan aktiviti dengan murid sekolah menengah atas. So bergantung kepada apa yang mereka dah didedahkan. So jadi sebenarnya kalau macam yang murid sekolah rendah yang ini tadi, so dia akan kira satu persatu. Kalau saya potong 1 cm, so berapa panjang dia, lebar dia berapa, so dia akan tabulate. Kalau saya potong 1 cm, panjang dia begini, lebar dia begini, tinggi dia begini, isi padu dia begini. So provided dia orang tahu apa itu isi padu dan apa formula dia. So mereka akan kira, tapi bila mereka kira, dia akan cari yang mana satu memberikan isi padu besar, so itulah jawapan mereka. Tapi kalau di sekolah menengah rendah tadi, kita boleh introducekan kita punya kata orang apa yang algebra itu tadi. So izinkan saya share dia punya screen, alright, so that you can see actually apa yang boleh kita lakukan bersama-sama dengan anak murid kita tadi. So jadi kelas, this is what we can do. So I like to share tu, nanti kita boleh lihat macam mana aktiviti ini tadi boleh membantu anak murid kita. Of course, at first mereka akan plot graf secara manually. Desmos, so dia sebenarnya agak bagus juga, okay. Lebih menjimatkan masa, okay. So I think I will straight away go to the Desmos. Dan boleh saya tahu berapa ramai di sini yang pernah menggunakan Desmos ataupun pernah melihat anak mereka menggunakan Desmos? Ada? Siapa-siapa yang pernah menggunakan Desmos? Nur Azman tak pernah. Cikgu Farhan, ini pernah kan? Ini menarik. Siapa yang pernah guna ni? Okey, bagus. Tapi kepada mereka yang tak pernah guna pun, it is okay, alright. Cumanya menggunakan yang ini tadi, dia akan memberikan satu idea. Okey, alright. Dia akan memberikan satu idea yang menarik lah daripada kita lukiskan benda itu tadi secara manual. So jadi kalau kita masuk kepada desmos.com calculator ini tadi, so ini yang kita akan dapat. Dan bila kita nak pelajar kita cari isi padu, okay, so harus diingatkan kita akan ada panjang dengan lebarnya tadi, okay kelas. Katakan panjangnya tadi adalah L cm, okay, and then kita ada lebarnya tadi adalah L cm, maaf, panjangnya kita letak P lah ya kelas. Panjangnya P, lebarnya L dan tinggi. So tingginya tadi adalah T. No, I think tinggi saya nak letak dia sebagai X. Alright. So this is it. Ini yang kita ada. So jadi apa yang kita boleh buat bila kita mahukan pelajar kita tadi melukiskan dia punya kata orang apa idea gambar rajah yang boleh membuatkan mereka mencari isi padu ini tadi.
So dia ada beberapa benda lah yang kita boleh buat. So salah satunya tadi adalah mereka boleh dapatkan persamaan umum. Alright. So tapi kalau untuk budak sekolah menengah, sekolah rendah, kita jangan bagi untuk mereka bentukkan satu persamaan umum. Mereka akan lebih confused. Untuk budak sekolah rendah biasanya kita fixkan semua panjang lebar kertas itu tadi. Tapi untuk murid sekolah menengah, panjang lebar kertas itu memandangkan kita boleh tukar-tukarkan dia dan kita boleh wakilkan dia dengan ungkapan-ungkapan algebra. So saya rasa benda itu tadi dia akan lebih menarik lah kepada mereka yang dah belajar algebra ni tadi. So let's see what we can do ya. And benda ni sebenarnya saya OneNote, where is my OneNote? Pernah gunakan, maksud saya pernah buat latihan ini dengan pelajar. So jadi saya akan kongsikan baliklah hari itu apa yang saya sempat buat dengan anak murid dan kita akan lihat macam mana idea untuk kita nak sampaikan projek ini tadi kepada anak murid kita. So memang bagi kita mudah, tapi untuk pelajar ni tadi benda ini dia boleh menjadi sesuatu yang sangat-sangat menyakitkan hati mereka. Okay, so jadi kelas, let me share with you. I think I will do a new one. Okay kelas, I will just set a new one and let's see how we can actually formulate dia punya persamaan umum itu tadi. So let me share the screen again. So yeah. So as I said, kita ada yang ini tadi. Kita ada lebar, kita ada panjang dan kemudian yang corner-corner ini tadi kita potongkan dia. Kan? Lepas tu kita akan dapat pula gambar rajah yang begini. So yang ini untuk sekolah murid rendah memang menarik buat aktiviti begini. Dan apa yang kita potong tadi adalah X. So bila kita bentukkan yang kotak yang saya tunjukkan ini tadi sebelum ini, so kita nak dapatkan bacaan-bacaan yang penting. So memandangkan ini X kita tadi. So ini dia dan yang ini kita dah buang X, So this is what you can ask the students to discuss. Berapa panjang dia tadi, nak dapatkan persamaan umum dia. So yang ini pun tadi XX kita buang, so ini akan menjadi L tolak 2X. So ini yang kita nak masukkan ke dalam kita punya Desmos. So this is what we will do. So saya akan gunakan fungsi. Alright. Dan kita nak tengok fungsi yang mewakili isi padu kita tadi kelas. Ideanya adalah X. Kemudian kita boleh ada L yang kita akan tolakkan dengan 2X. Kemudian kita akan ada P yang kita akan tolakkan dengan 2X. So jadi ini yang kita akan dapat sekarang. Alright. So memandangkan kita boleh gunakan kertas yang berbeza. Kelas, kita boleh gunakan kertas yang berbeza dia punya dimensi. So dimensi itu pula tadi bergantung kalau L kita tadi gunakan 4 cm ke 5 cm ke apa ke. So jadi kelas ini yang kita berminat sebenarnya. Okay. So these are the things that we can, of course, we can always change dia punya nilai L dan P itu tadi bergantung kepada aktiviti yang cikgu akan buat dengan anak murid. Alright. So bila kita dah dapat semua nilai-nilai dia itu tadi, so apa yang kita boleh buat, kita bila nak tahu yang si maksimum itu tadi, so cerita dia apa? Cerita dia yang ini. Alright. So kalau ikutkan sebenarnya untuk murid sekolah menengah rendah, kita akan ajar mereka untuk plotkan nilai-nilai yang positif sahaja. Okay. Kertas ini yang saya gunakan ini tadi, dekat sini dia 21 dan yang ini tadi 18. So jadi kalau tadi ini saya letak dia 21 dan yang ini tadi kita boleh letakkan dia sebanyak 18. So jadi kita boleh lihat apakah isi padu maksimum yang kita boleh dapat dan bilakah
isi padu maksimum ini tadi kita akan perolehi. Maksudnya bila yang kita perlu potong itu tadi. So for those who are teaching at maths, calculus will be another interesting activity that you can explore using this. So now I think I just need to change dia punya apa julat untuk X dan Y itu tadi. So let's have that. So memandangkan saya berminat untuk dapatkan nilai sampai 9 sahaja. So kita sebenarnya boleh berikan limit sebab kalau pelajar sekolah rendah, kalau kita tunjuk graf ini dia akan pening. Pelajar sekolah menengah rendah pun kadang-kadang dia orang akan juling mata mereka bila lihat graf begini. So memandangkan kita berminat dengan julat yang tertentu sahaja. So that's what we can do, ya. We introduce kita punya julat di sini tadi. So our julat is what? 0 and X kita tadi kita ambil sampai, dalam kes ini tadi kelas saya ambil sampai 9. So there you are. So if this is the case, so kita boleh lihat bekas yang kita gunakan ini tadi, isi padu maksimum yang kita akan dapat adalah kalau kita potong dia sebanyak 3.221, isi padu yang kita akan dapat begini. Tapi harus diingatkanlah, ini kita gunakan graf sangat mudah. Tapi kepada mereka yang gunakan kaedah yang buat bekas ni satu persatu, cari nilai dia kan. So mereka biasanya akan dapat nilai yang hampir, okay, tak tepat. Kalau nak tepat juga, ini terpaksa kita gunakan calculus. Okay, so you can find the differentiation semua tu tadi untuk selesaikan soalan ini. Okay, so that is another one activity yang kita boleh buat. And actually soalan ini sebenarnya memang pernah ditanya kelas, seriously. Okay, soalan ini memang pernah ditanya. Soalan dekat MRSM pernah ditanya untuk AdMaths. Dan kalau kita pernah tengok soalan-soalan IGCSE pun dia pernah tanya. So apa yang saya selalu buat kalau ikutkan pengalaman saya lah, kalau saya tahu ini yang saya nak buat dengan anak murid ni, so kadang-kadang dia akan tertanya-tanya kan, kenapa dia buat benda ni semua ni. But then when dia go through the process, it was a very tedious process kan, dia nak tabulate semua-semua tu tadi sebab nak plot. So tapi akhirnya daripada graf dia akan dapati bekas tu tadi kita kena potong begini, tapi bila kita tunjuk nilai yang sebenarnya dia akan dapat lain pula. So that is something very interesting that for them to see that sebenarnya jawapan mereka nanti akan plot kan. Kalau tadi tinggi yang kita potong tadi yang kat corner ni, itu yang tinggi dia kan, X dia. So X ini tadi kalau dia isi padu yang dia akan dapat. So jadi di sini kita sebenarnya boleh gunakan table. Alright. So kita akan masukkan nilai-nilai X yang kita potong tadi dan nilai itu si persamaan fx itu tadi. So jadi ini kita boleh terus buat seperti berikut. Dan apa yang menariknya di sini tadi adalah sekarang bila kita masukkan X tadi sama dengan 1 dan apabila panjang dan lebar kertas itu tadi 21 dan 18 cm masing-masing, so kita akan terus dapat isi padu dia tadi. So ini kalau lah yang biasanya kalau murid sekolah rendah, kalau dia buat, dia boleh gunakan table ini. Kalau dia gunakan table ini, of course pada pandangan dia akan dapati bahawa isi padu yang besar 540 dan berlaku apabila X sama dengan 3. Tetapi kalau tadi kita tanya dengan murid yang mereka dah tahu nak plot graf, especially yang menengah rendah kan, form 3, form 2. So dia kena cari yang bahagian maksimum ini tadi. So of course kalau dia ikutkan graf dia tadi, dia akan dapat dalam 3.2. Okay. Lepas tu dia boleh carilah berapa isi padu dia itu tadi. Alright. And for those who are in sekolah menengah, of course they can always use the what do you call that, calculus punya method tadi untuk dapatkan dia punya jawapan yang lebih tepat, lebih jitu. So I think this will be very interesting for our students to explore, right? So yeah, that is one of the idea that we can do with our students, right? Dan bukan itu saja, dia sebenarnya kalau nak dilihatkan, kalau murid sekolah rendah sebenarnya sampailah ke murid sekolah menengah ni, kita kadang-kadang
akan diberikan soalan seperti berikut. So, kalaulah tadi kita nak tahu ada berapa cuboid di dalam bekas silinder ini tadi. So, of course, murid sekolah rendah dia akan kira satu persatu. Okay? Tapi di murid sekolah menengah ni pula, so kita kena wujudkan satu model persamaan matematik yang boleh membantu kita kira ada berapa banyak cuboid di sini. Alright? Or maybe, if you are not interested to use cuboid, kita boleh gunakan guli. So, persoalannya sekarang, apakah formula yang kita nak terbitkan supaya kita boleh cari ada berapa banyak bilangan guli di dalam bekas silinder ini tadi? Ataupun mungkin kita tak guna bekas silinder. Mungkin kita pergi tukarkan dia kepada bekas yang gini. Ini kalau dengan murid sekolah rendah, okey lagi. Kalau dengan murid sekolah rendah, kalau kita guna bekas ini, so they're very familiar. Macam yang tadi kan kita buat. So yang panjang, lebar, tinggi, dia dah boleh tahu isi padu dia. So, again, boleh tak kita formulate satu persamaan yang boleh membuatkan kita mengira jumlah guli yang kita gunakan. So jadi saya pernah buat eksperimen ini dengan anak murid. So sebelum itu kita suruh mereka teka. So bila mereka teka macam-macam lah. Ramailah yang akan teka dengan melihat di sini. So ada yang saya pun tak tahu, mungkin kumpulan ini ada yang rasa ada dalam 10 ke, mungkin dia rasa ada dalam 20 ke. So apa kata kita buat eksperimen ini so that you can see, right? Soalan macam ini, okay. Sebenarnya saya dapat idea nak buat aktiviti ini pun daripada soalan IGCSE. Alright. So tapi soalan asalnya tadi adalah dia bagi aras air pada ketinggian tertentu dalam bekas silinder. Kemudian bila dimasukkan guli ini tadi, aras tu akan naik. So dengan mengetahui aras kenaikan air di dalam bekas silinder ini tadi, dia suruh cari jejari sfera ini tadi. Yes, Ina, how can I help you? Ada yang tanya soalan tadi. Ada yang angkat tangan tadi, sorry. Yeah, if you have questions, please, you can always ask me. I will do my level best to answer. So, macam saya katakan tadi lah, kita boleh buat dia punya aktiviti yang ringkas ini tadi. Tapi sebelum itu kelas, ada siapa yang nak teka di sini? Agaknya lah bekas ini tadi ada berapa banyak guli? Anyone? Would you like to make a wild guess? Ada siapa yang nak teka? Ada berapa banyak guli dalam ini? Nur Azman 15, Siti Rafeqah 33. Amboi, so ada yang kata Hambali 13. So jadi kelas, this is good. You see, you start to think ada berapa banyak guli di sini. Okay. To be fair, mungkin ada guru sekolah rendah dan sekolah menengah kan. So jadi saya takkan gunakan bekas ini tadi. I'm not going to use this. So apa yang saya akan gunakan, kita akan gunakan bekas ini nanti. So kita akan masukkan air dan daripada sana kita akan gunakan water displacement method and then we will come up with the very simple formula. Alright, and then let's see, okay, berapa banyakkah kita punya kata orang apa guli ini tadi. Tapi kelas, tak kira lah nak guna guli ke, nak guna cube ini tadi ke, alright. So proses dia, idea dia sama sahaja, alright. So I think what I'm going to do is that instead of using marbles, I would like to use this cube, right? Sebab kalau marble tu nanti dia ada nilai pi. So kalau budak sekolah rendah yang tak tahu pi ni, dia akan pening pula. So I think to be fair to all these participants over here, so I will use this cuboid, alright? Sorry, a cube. So let's see how we can conduct this activity. Now I want to change the camera angle. All right. Okay, so there you are. So class, let me arrange this. Can I just focus this over here? Okay, so this is what we have over here. Okay,
idea, nak tahu yang ini tadi berapa banyak. So memandangkan kita perlu tahu dia punya isi padu air yang kita akan masukkan dalam ini tadi kelas. So macam biasa kita perlu carilah dia punya panjang dan lebar tadi. So it's a very quick one. Biasanya kalau dengan pelajar secara online, apa yang saya akan buat, pembaris ini tadi kelas, saya akan lekatkan dekat kita punya bekas ini tadi. Nah, dia begini. Okay. So bila dah dilekatkan yang ini, so ini tadi kita akan dekatkan dengan kamera. Okay. So untuk you dapatkan dia punya bacaan. So same thing lah. Dekat sini pun kita akan lekatkan. Alright. So dapatkan panjang lebar. And then lagi satu kita boleh gunakan. Alright. Untuk kita cari ketinggian air. Okay. So snap the photo, snap the photo, snap the photo, and then we pass to the students. Alright. So let them calculate berapakah banyak air yang kita akan masukkan di sini tadi. So jadi apa yang kita boleh buat? If I see over here, so I am getting around 9.1. Okay. Sepatutnya dia kena 10 tapi entah kenapa masa dia orang design ni, kalau saya tanya pekedai tu, dia kata memang panjang lebar, dia punya panjang ni sepatutnya 10, tapi kita dapat yang ini sahaja. So what I'm going to do, I will just write down that on my paper here. Later I will share with you dia punya kiraan. Alright. So this is kita punya bekas. So yang ini tadi 9.1. So kalau tadi kita sukat yang ini pula. Now I'm giving you the actual dimensions over here so that kita nak lihat ada perbezaan tak daripada kiraan dan juga apabila kita bilang cube ini tadi satu persatu. So jadi kelas over here, if you ask me, I would say this 5. Oh, class. Actually, it is 9.9, not 9.1. I did a mistake. So yeah, this is what the dimension is for our bekas ini tadi. So kita akan masukkan air. So bila kita nak masukkan air dia tu pula, so of course kita nak tahu tinggi air tu tadi berapa. So I think what I'm going to do is that I would like to stick this on the container so that kita boleh nampak nanti berapakah isi padu air kita di sini. So there you are. Alright, so we have this. So I have this, and now kita ada 3 sampul surat. Now 3 sampul surat. Cumanya kita buat ni nak dedahkan dengan pelajar sedikit kepada aktiviti kebaran kalian. So dalam setiap sampul surat ini tadi hanya satu sahaja yang ada cotton bud. So class, which one do you think? Would you like to guess? Between A, B and C, yang mana satu sampul ini tadi yang ada cotton bud? Cotton bud itu tadi dia ada pewarna. Saya akan celupkan cotton bud itu tadi ke dalam bekas ini nanti supaya kita boleh dapat dia punya warna biru lah. Nak tunjukkan perbezaan. Kalau guna clear water nanti tak nampak dengan jelas. Okay, so I can see ada yang kata B, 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 B. Alright, so okay, Cikgu Farhan. So Cikgu Siti kata B. So betul ke B kelas? So let's see. Alright. So there you are. But then again, dia sebenarnya ada multi-hole problem. Kalau siapa yang pernah tengok satu game tu dulu, di sebalik kad ini tadi dia akan ada satu hadiah yang sangat istimewa. So biasanya apa yang dia akan buat, satu kad tu tadi dia akan tunjukkan dalam dia tadi, dia dah buka, and then dia ada 2 kad, and then again you need to make use of the probability idea yang mana nanti you kena pilih B ataupun C. So but that one will be a different case scenario lah. Kalau kita belajar at maths probability tu nanti that will be interesting to explore on that. But over here, so let's see how you can find what is the volume. Now I just want to put this in. All right.
So there you are. So we have this, and by right, I need to bring this closer to the camera so that you can see what is the volume. Tetapi harus diingatkan, aras air kita ini tadi dia mesti kena level. So that is why bila kita buat eksperimen ini nanti, ada eloknya letak satu pembaris di sini, letak lagi satu pembaris di sini. Kan, kalau ada lagi yang nak letak kat tepi ni pun boleh. Ambil bacaan ketiga-tiga aras daripada pembaris itu tadi dan kita carilah dia punya purata. Sebab walaupun dia air ni tadi sengit sikit saja kan, tapi dia boleh memberikan kesan yang agak besar. Okay, so that is why you will notice that the best is for you to use this water level. You check, okay, this is good. You check over here, this is good. You check over there, it is good. And the most important, you check on that table that it should be flat. So if you have that, so it is high probability. Kalau kita buat eksperimen ini nak tahu dia punya nilai berapa banyak cube di sini tadi kelas. So dia sangat bagus lah. Alright. So that's what we are getting over here. And now kita kena tahu dia punya record dia di sini tadi. So this is what I want to do. Alright. Because I need to share with you tadi. And we will get to know the initial height. H1 dia tadi berapa. So as I said, alright, I am going to bring this closer to you. You let me know, alright, what is the reading, alright. And to do that, I rasa yang gini saya akan naikkan dia ke atas, then only I can show it to you. So to do that, saya perlu letak beberapa benda di sini sekejap. I will bring my book. All right, so there you are. And let's bring these closer. Okay, and I think I should. All right, so I have a problem because it is not focusing on me, but I will rectify that later. All right, so agaknya berapa tinggi air dekat sini tadi? Nabila Farhana 5 cm, okay, 5 cm. So again, all right, so we just need to check whether it is okay or not. For your kind information, sebab bila saya letak buku ini tadi, so aras saya punya water ni tadi dia tak begitu center. So maksudnya tak tepat seperti mana yang saya letak asalnya di atas saya punya cutting mat. But it is okay. This is just the purpose for me to do the demonstration, all right? So we know it is 5. So keep it aside. So now what I can do, now I am going to masukkan benda yang ini tadi. But then of course I need to change the camera because I don't want you to see berapa banyak yang saya masukkan. Okay. So sebab itu yang kita nak kira tadi kelas. Alright. So I'm going to put in. Tapi nanti bila dia dah tinggal lagi dalam 2-3 biji je yang saya perlu masukkan nanti, so I will change the camera again so that you can see, okay, berapa banyak yang kita masukkan. Alright, so I think I should just change the camera. Okay, so there you are. No, not that one. Sorry. No, bukan ini pun. Itulah problem dia boleh banyak kamera ni. Okay, kelas. So there you are. Alright. So aras dah naik. So this is good, right? So jom
kita so there you are. And now let's bring this over here. And I just need to change this again. Okay, now the problem is it is focusing on me and not on this ruler. So, all right, so we have that. So agaknya berapa tinggi air dia sekarang? Okay, Nur Azman 7.7, ada yang kata 7.8. Now this is interesting. So ada yang kata 7.8. So normally what I will do, okay, kita ambil bacaan yang majority lah, 7.8. Okay, so we have that. Now that is good. Can I just keep this aside? So nanti kita akan lihat ada berapa banyak yang kita dah masukkan dalam tu tadi. Okay, and keep this aside. Let's change the camera. So kita tahu tadi dia 9.9, lepas tu yang lebar dia 5. So tinggi air asalnya tadi 5. Lepas tu naik pada aras yang baru pula tadi menjadi berapa? 7.8. Okay. Or maybe what you can do, class, because some of you thinks that it is 7.8 and some of you thinks that it is 7.7. So to be fair to both of these groups, so let's add that and divide it by 2. So we will get 7.75. Okay. So I'm going to use that 7.75. And of course, we will start to calculate. And before we can even calculate, actually we need to come up with the formula. Okay, especially kepada mereka yang berada di sekolah menengah ni tadi, dia dah boleh tahulah berapakah dia punya formula nak dapatkan nilai n cube yang kita gunakan tadi. So let's see what we can do. Now I'm going to share so that we can look at the calculations dia tadi. I dah tutup OneNote dia. So never mind, class. I akan gunakan pen sahaja and then kita akan lihat what exactly we need to do in order to find our answer. So apa yang penting tadi adalah bilangan cube yang kita gunakan tadi, memandangkan dia cube, so panjang ini tadi x, x, x. Dan berapa banyak kita gunakan tadi, kita gunakan sebanyak n. Yang ini kita tak tahu. Okay? Dan jumlah isi padu cube ini tadi adalah bersamaan dengan perbezaan air yang kita dapat tadi. Alright? Sebab sesaran air itu tadi, air itu dia naik sebab kita masukkan yang cube itu tadi kan. So jadi apa yang berlaku tadi adalah ianya sama dengan air yang kita sesarkan tadi. So kalaulah tadi yang ini L dan yang ini tadi P dan yang ini tadi adalah perubahan tinggi air yang berlaku tadi kelas, H2 tolakkan dengan H1. So kita dah boleh carilah nilai N kita tadi. Kan? Sebab ini N X cube. So ini dia akan jadi L kalikan dengan P kalikan dengan yang perbezaan tinggi air itu tadi. So jadi saya nak tahu N. So class, it is LP H2 tolak H1 perkan dengan X cube. Pretty straightforward. Okay. Tapi kalau tadi kita gunakan cube ini tadi, kita gantikan dia dengan guli. So class, this is going to be a little bit nasty kan. Sebab jari ini tadi adalah nilai dia yang kita kena tahu daripada guli itu tadi. Lepas tu nak masukkan pula nilai yang pi. Okay, so volume dia
4/3 blah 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 4/3 pi r cube. No, that's why I changed that to cube. All right. So now this is what we need to do. Kita tahu panjang L, kita tahu panjang P, kita tahu H asal I apa bila dah masukkan cube tadi tinggi I dia berapa, H1 ini pun tadi asal I itu tadi berapa, X panjang sisi cube. So jadi kelas panjang sisi cube kita tak kira. Panjang sisi cube kita tak kira. Now where is that? So of course, berapakah nilai panjang dia tadi? Again, we can always use the ruler again. All right. So I'm just going to stick this over here. And now I will bring this closer to the camera. And you let me know what will be the reading over here. Now, that will be going to be interesting sebab saya tak akan mulakan. Biasanya kalau kita mulakan daripada kosong, senang boleh nak jawab. Tapi yang ini kalau kita mulakan bukan daripada kosong, so pelajar ni dia kadang-kadang akan rasa rimas sedikit. So class, I think I will do it over here. Okay. Okay, March. Take care. So there you are. Now, berapa agaknya dia punya panjang sisi ini tadi? Oh no, I think I will use that camera. What do you think? Agak-agak berapa panjang dia? Sebenarnya kiraan macam ni dia tak begitu tepat sebab of course daripada pandangan you all nanti kan ada banyak ralat yang akan berlaku. Tapi I just want to know the rough figure. So Nabila kata dalam 2 cm, okay. But then yeah, Nira pun dia 2 cm. Then of course, okay, kalau you think that it is 2 cm class, so let's stick to that, okay. Memang betul lah, kalau tadi kita guna vernier caliper pun dia akan berikan jawapan 2 cm, okay. So this is the cube 2x2, okay. So jadi kelas, go back to kita punya Siti thinks it is 1.9, alright. So but doesn't matter, that is what scientific investigation is all about. You do have this type of error, okay. What we can do in order to increase the accuracy of our reading, well, we need to take actually few measurements, all right, then we find the average. So let's go back over here. So what happened now, yeah, we want to find this n, and since we know all these value here, so class, I'm going to use this figure here. It is 9.9. I times with P tadi, it is 5. Okay, and then the perbezaan ketinggian I tadi kelas, it is 7.75 minus what? Tinggi I tadi asalnya pun 5 juga kan? Okay. And then we are going to divide this by 2 to the power 3. Now, any one of you, if ever you have a calculator, maybe you can help me find what is the answer over here. Agak-agaknya lah berapa banyak kita gunakan tadi, kan? So let's see, we have 9.9. Now, can I have a pecahan dulu? Okay, so we have 9.9, and then you times by 5, and then 7.755, so we have 2.75. Okay, and then we divide that by 2 to the power 3, which is 8. So what will be the answer? 17. Class. Actually, it's not 17 lah. Kalau ikutkan sebenarnya 17.01 bla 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 bla. So saya pergi hampirkan dia menjadi 17. So jadi kelas, betul ke? Betul ke kita ada 17 tadi dalam bekas yang ini? Alright. So now we have to calculate, right? Now kita ambil yang ini.
This is going to be a little bit messy. So just stand by. So air ini tadi kita tuang masuk balik. All right, so I have this now. So let's calculate this together and see for yourself. Now, because there is error. So since there is an error, so mungkin kita takkan dapat jawapan yang tepat seperti apa yang kita kira tadi. But then that is for students to find out. And let's say kalau tadi tak dapat tepat. So kita kena murnikan kita punya model itu tadi ataupun memurnikan lagi hasil dapatan panjang, lebar, tinggi dan panjang sisi-sisi cube itu tadi. So we have to do that actually, right? So anyway, let's see. Let's see berapa. Saya sebenarnya nak buang baki air ini tadi. Habis bersepah tempat ni. Okay, so class, let's calculate. Okay. So class, how many of you thinks that yang ini adalah bacaan dia nanti sama seperti apa yang kita kira, or how many of you thinks that there will be a difference? Kalau dia difference pun agak-agak difference dia berapa banyak cube? Do you think it is akan ada perbezaan dalam 2 biji ke, 3 biji ke, 4 biji ke? So what do you think, class? (17 tambah tolak 1). Okay, so that means there is a difference over here by 1. Now, still okay. Now, let's see berapa yang kita akan dapat. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. All right. So 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. But I have 1 here. So jadi kita sekarang kena bagi justifikasi. Right? We have to justify why kiraan kita tadi 17, tetapi bila kita dapat ini tadi, kita kira dapat 18. Actually not bad. Okay, that is only difference by 1. Alright, tapi itulah difference itu tadi berlakunya kenapa, macam mana kita boleh berikan jawapan kiraan dengan theoretical calculation practical value ini tadi kita nak bagi nilai yang sama. So apa yang kita boleh buat? So actually everything boils down to the way how we take the measurement di sini tadi. You see? And another thing which I suspect is that kita sebenarnya tak ambil cukup bacaan dan dapatkan nilai purata. Itu satu. Right? Sepatutnya kita kena ambil bacaan panjangnya di sini dengan panjang dia yang di sini. And then yang ini pula kita kena ambil bacaan di sini dan di sini. So for you to see if there any difference or not, right? But then again, student will say that, oh, you're using ruler. I don't think so. There will be difference. Yeah, at one point you have to agree with the students. Kalau guna pembaharis tadi kelas, you takkan dapat perbezaan yang ketara unless
tadi kita guna vernier caliper. Alright. So if we use vernier caliper tadi kelas, trust me, we can increase kita punya bacaan yang kita dapat tadi. Right? So that's one. And then another thing, yang masa kita masukkan air tadi, kita dapat 5 kan? Tapi betul ke air tinggi dia tadi sepatutnya kena 5? Mungkin kalau kita measure dekat sini dengan sini tadi, so bila kita cari dia punya purata, kita boleh dapat lebih tepat. Ataupun paling bagus tadi, kita guna vernier caliper tadi kelas untuk cari kedalaman air itu tadi. So I think that will be even better, okay? Because apa yang kita measure tadi kelas, lagi satu kesilapan. Adakah kita tadi secara tak sengaja terukur ketebalan bekas ini tadi? Could be kan? I don't know. It could be, right? So, and yeah, the kedalaman air itu tadi kelas. Now, this will be even better. You see that? So, Po Sim Tan, terbaik. Oh, thank you. All right. So, yeah, class. Okay. So, these are the things that actually we need to look into the sensitivity of how we take our readings. Okay. Sebab walaupun kita buat aktiviti yang gini, and then kalau ada perbezaan satu macam ini pun, percayalah cakap saya, kadang-kadang pelajar, dia akan tanya, kenapa ada perbezaan? Kenapa tak sama? Bukankah matematik itu tadi, apa yang kita kira sepatutnya sama dengan apa yang patut berlaku di dalam alam realiti? Not really. I have been doing this activity. Percayalah cakap saya, nasib baik kita guna guli yang besar. Oh, Joshua. Kelas, we are very lucky kita guna guli yang besar. Perbezaan yang kita dapat berapa? 1. Kalau tadi kita tak guna guli tapi kita guna ball bearing. Yang ini. Okay. Can you imagine guna ball bearing ini tadi, perbezaan dia bukan 1. Perbezaan dia bukan 2. Perbezaan dia yang kita akan dapat nanti sangat banyak. Boleh memupuk pemikiran kritikal. Yes, Nur Azman, I agree with you. And then human error. Yeah, exactly. All right. For those with the engineering background, so actually there are 4 types of error. We call it 4M. So it could be the material that you use. It could be the, when I said material here, meaning kita punya cube ini tadi, kita anggap itu assumption. Itu assumption kita. Kita assume yang semua kita gunakan ini tadi semuanya sama. Tapi hakikatnya betul ke semuanya sama? Sebab kalau kita lihat kepada proses control, memang mesin yang buat benda ni tadi, dia akan buatlah ikut acuan dia tu tadi. Tapi dalam proses, kita kena ingat akan ada wear and tear. So these are the things lah. Actually, you have to be a little bit critical and creative to find out whether all of this cube, whether it is same size or not. Right? So yeah, that is the thing. Okay. And apa lagi aktiviti menarik yang kita boleh buat? So ada banyak. So another thing that we can do over here, class, can I just keep this aside first? Now, another thing that we can do over here is using the balance scale. You see? So, dan balance scale ini biasanya sangat menarik kalau kita boleh terangkan persamaan linear. You see? So, persamaan linear selalu kita beritahu student dengan, kalau X campurkan dengan 5 dapat 10, X berapa. Dia boleh kira, but then we want them to appreciate more why they have to learn persamaan itu tadi, dan bila dia kira tadi, apa proses dia yang berlaku. So, actually, I personally find out that using these I am actually looking for the mass, the slotted mass. Alright, so dia ada berat-berat yang kita dah tahu, jisim-jisim dia tu tadi. So, baru tadi je saya simpan sini tau.
Mana dia pergi ya? Oh, okay. There you are. So this is the one. Now, this is very interesting. Okay. And why it is going to be very interesting, I'd like to share with you. So I will change the camera again so that we can see how we can make use of this balancing scale dengan jisim-jisim yang kita dah tahu di sini tadi. Kita bentukkan satu persamaan untuk mencarilah jisim setiap satu slot ini tadi. So this is what you can do. Okay. So there you are. So kita boleh bentukkan persamaan. So apakah persamaan yang boleh kita bentukkan di sini? Anggaplah yang besar ini tadi adalah X. Dan yang ini kecil tadi adalah Y. Okay, so itu yang kita nak buat. Alright. So kalaulah tadi saya ada 1X dan 2Y, so kelas saya ada X, saya campurkan dengan 2Y, so berapa berat dia di sini? So let's see. Okay, so as you can see, it is fluctuating, right? So never mind, let's tekan dia. Kita ambil nilai apa integer. Okay, so cikgu, agaknya berapa berat dia di sini kalau kita bundarkan kepada integer hampir tu tadi? 20 gram. I think I need to change the camera so that you can see this even more clearly. Yes, Melati. Cikgu Melati, betul. Activity simultaneous equation. Alright. So, dekat sini, dia 200. Yes, Cikgu Nabila. 200 dah kelas? It is 200. So, X plus 2Y, it is 200. And what we can do next? We come up with another equation. Tapi biasanya saya akan bagi pelajar kata orang apa pilihan. Okay, you pilihlah berapa banyak you nak guna yang ini tadi. Tapi ada setengah yang mereka pilih ini nanti mereka tak boleh dapat penyelesaian. Sebab kalau garisan itu tadi, sebab dia kita boleh lukiskan garis kan. Kalau tadi dia dah selari, dia tak ada penyelesaian lah. So this is another thing yang sangat menarik untuk mereka discover nanti. Okay, but let's change the other way around. Kalau tadi kita ada X campur 2Y sama dengan 200, now we change the other way, which is kita ambil yang ini, ini 2X campurkan dengan Y. So berapa kita dapat? So 2X campurkan dengan Y. So 2X campur Y. So class, I have these 2 over here, and I have Y over here. Okay, so as you can see, dia fluctuate kan? So kita kosongkan. So look at the reading. Berapa kita dapat sekarang? What is the answer? Yeah, very close to 250 gram. So we have that, 250. So berapa nilai X, berapa nilai Y? Of course, bila kita dah ajar diorang tadi nak buat apa elimination method, you want to use the substitution method, you want to use the graphical method, it's up to you. Make use of these all 3 methods and then you see whether each and every method yang you gunakan tadi dapat jawapan yang sama ataupun tak. Or maybe for those who are in apa level?
Dia boleh guna matrix. You see that? So gunakan apa jua yang mereka tahu, and then nanti saya akan gunakan yang ini balik sebab kita nak tengok betul ke jawapan setiap satu tu seperti apa yang kita dapat tadi. And what are we going to do here? I think we should use Desmos. So class, let's use Desmos, class. So as you can see, ini persamaan yang kita akan key in. So let's do that. So we have the first equations, which is x u plus with 2y, and we are going to get 200. All right. Now, can I just change this color? This is yellow. It looks ugly. All right. And then we have another equation, which is 2x u plus y, and you are going to get 250. There you are. So class, you see, there you are. X is 100 and y is 50. So class, x 100, y is 50. Betul ke? So let's find out. All right, what will be the answer here? And stop sharing the screen. So kita bawa ni balik ke sini. So kita punya ini tadi kita punya x dan yang ini tadi kita punya y. Tapi kelas, memandangkan kita tahu x tadi 100, y tadi 50, so jumlah di sini tadi x campur y mestilah 150. So kelas, betul ke? Betul ke ini 150? Come on, let's see. Let's see. Okay, so let's keep this. Check. Yes, 150. Class, x tadi berapa? 100. And what is y? There you are. Y is 50. So this is one of the interesting activity yang kita boleh buat. Okay. And of course, that is the same activity that I like to do with my student is using the balance scale yang ada dekat belakang. Sama juga. Instead of using penimbang ini tadi, so kita guna yang ini sahaja. So maksudnya you nak teka tadi dalam ini ada berapa banyak marble yang you masukkan ke cube yang you masukkan, guli yang you masukkan dalam cawan, dalam tu ada berapa. So we can use these things so that just to give them the idea untuk mereka lebih appreciate apa yang dia orang kira. Biasalah kan, diorang ni selalu kita tibai dan kita bantai mereka dengan banyak sangat latih to be. At one point, sometimes they will be wondering why I am doing all this when I am not going to use it at all in my life. So to answer them, I think doing this simple activity at least, bukanlah diorang nak jadi pakar matematik ke apa ke, but then they will kata orang macam mana, nampaklah kan, oh ini cerita dia, oh ini puzzle dia. Sebab itu kadang-kadang dalam matematik saya selalu bagi tahu saya punya student, hari ni kita nak main game, hari ni kita ada satu puzzle dia kita nak selesaikan benda-benda yang ini tadi. So they are very participative, okay, they are very sportive, and biasanya feedback yang diterima melalui aktiviti macam ni memang sangat menarik lah. So jadi bila kita dah buat yang macam yang ini tadi, persamaan serentak, so selepas ini kalau dia nampak lagi beberapa nilai x, y yang mana-mana kalau dia pergi dalam buku rujukan ke modul ke apa ke, so dia boleh kata orang tu ada sweet memory lah, melihatkan aktiviti yang kita gunakan ikut penimbang itu tadi. Alright, so that's what I can think of. Alright, so tadi kita pun dah lihat beberapa aktiviti tadi. So again, kalau tadi kita tukar menggunakan guli, so we have to modify our equations, alright, and ada beberapa lagi aktiviti yang kita boleh buat, and lagi satu yang saya punya boleh dikatakan favorite juga, kalau tadi you know kita bagi bulatan ni, lepas tu ada lagi satu bulatan, kita nak tahu dia punya luas kawasan itu berapa, semua itu. So instead of giving them the questions from the book, but what I like to do is that give them something which is circle, dan diorang kena start
from scratch. Maksudnya diorang kena bulatan tu diberi bila dicantum-cantumkan, right? And then nak tahu luas kawasan yang dibentuk oleh pertumbungan bulatan-bulatan itu tadi. So apa yang diorang kena buat. So these things, it is going to be very challenging for the students. Not only for the students, even for us teachers too, because kalaulah tadi kita tanya dengan anak murid, you nak bulatan yang berapa sentimeter radius dia, so dia akan berikan, kita akan tolong lukiskan. So another student will give you another reading, the other student give you another reading. So what happen after that? Bila kita sambungkan, kita nak cari dia punya jawapan. The problem is doing this activity begini, dia bagaikan open-ended punya questions. Dan bila adanya open-ended begini, the problem here is jawapan yang kita nak dapat itu nanti seolah-olah kita tak ada skema dan kita pun tak tahu along the process apa yang kita buat tu tadi ada kesilapan tak. Kalau kita jawab mana-mana soalan ujian daripada buku, daripada modul, bila kita bagi jawapan, kita dah tahu ada dia punya markah. Tapi bila buat aktiviti begini, kita tak ada dia punya fixed answer, because again, kalau tadi ada pelajar tu bagi tahu, sir, you jangan guna yang cube ni, you pergi tambah lagi, tambah lagi, you see. So ataupun sebab kalau tadi kita gunakan secara random, so bila saya tanya dia berapa genggam cube yang you nak masukkan, dia akan kata mungkin 3, 4. So kalau kita genggam sebanyak 3 ataupun 4 kali, jawapan dia akan berubah-ubah. So memandangkan saya pun tak tahu, kita yang buat aktiviti ni pun tak tahu, mereka pun lagilah tak tahu apa yang akan berlaku. So but then doing this together, slow and steady, trust me, it will give your student such a sweet memory. Dan macam yang di awal kita punya sesi tadi kan, masa yang Dato share tadi itu, yang masa dia buat capati dengan anak murid dia tu. So guess what? Mungkin apa yang Dato ajar selama ni dalam kelas, anak murid kita takkan ingat pun. Tapi ada momen begini yang dia takkan lupa. Dan dia akan tahu, selama ni matematik ni ini. Dan itu sebabnya saya sekarang ini, kalau siapa-siapa yang pernah join saya punya kelas, you will see that without fail, I am doing my level best untuk jadi pelengkap apa yang cikgu-cikgu buat di sekolah. Cikgu-cikgu mungkin ada kekangan masa. Cikgu-cikgu mungkin ada banyak kekangan daripada segi nak buat aktiviti begini. So, jadi saya ingin jadi pelengkap. So that murid-murid ni bila nampak apa yang cikgu buat di sekolah melalui latihan-latihan yang cikgu pernah buat dengan anak murid. So, but then we as the outsiders, okay, so kita boleh selitkan aktiviti ini tadi supaya dia akan memberikan aha moment kepada anak murid itu nanti. Inilah yang cikgu saya buat. Barulah saya tahu apa yang cikgu saya explain. So it will be always good for us, tutor especially, to create a win-win situations and help the teachers. Sebab kita tahu kalau cikgu dah ada banyak kekangan macam ni, so apalah salahnya kita tolong berikan input melalui aktiviti. Alright, so I think that is good because we can even create the win-win situations. Alright, so there's another one that I like to do with you is that using the, so yang ini tadi, ini yang saya bagi tahu tadi lah. Alright, so sebenarnya dah ada beberapa bulatan segitiga yang kita buat ni, and I need to change the camera so that you can see apa aktiviti dia tu nanti. So yeah, this is the one. So actually what happened over here is that since we have a few circles over here, so let's say we start with this. All right, so we have this. So now the questions over here is that berapakah luas kawasan dia yang ini tadi. So again, this is interesting walaupun dia agak time consuming, okay? Because dekat sini ada banyak benda yang student kena tahu.
pusat bulatan dia tadi di mana, and then pusat ini tadi kalau you campurkan apa you akan dapat. Dan of course saya buat sedemikian rupa yang mana titik-titik pusat bulatan ini kalau kita cantumkan kelas, dia akan membentuk segitiga sudut tegak. Okay, it will form a segitiga sudut tegak. You know what? I think I should draw that. So this is it. Okay, if ever dia tahu macam mana nak cari dia punya center ini tadi. So kalau kita joinkan yang ini tadi dia akan membentuk 90 darjah. So jadi kalau sudut ini dia tahu, sudut ini dia tahu, sudut ini dia tahu, so sektor ini dah boleh cari, luas segi dia dah boleh cari. So luas ini dia boleh dapat. So jadi macam mana nak tahu jawapan yang dia dapat itu tadi betul ataupun tidak. So that's when kita boleh gunakan GeoGebra. So using GeoGebra is another interesting tools yang saya selalu gunakan supaya pelajar dia boleh nampak bulatan-bulatan yang dia pilih itu tadi ataupun mana-mana segitiga yang dia pilih tadi kelas. So dia kena transferkan kepada GeoGebra nanti, and then dia check calculation yang dia calculate manually dan calculation yang dia dapat daripada GeoGebra itu tadi sama ataupun tidak, sudut dia sama ataupun tidak. So that is another interesting tools that we as the educator we can do that. Right, because I know some of you have been using those Desmos and GeoGebra, right? Dan dalam tu memang ada sangat banyak aktiviti menarik yang kita boleh explore, alright? So ada apa-apa soalan? Okay. Untuk cari luas tadi tu, Nur Azman, luas segi 3 tepat tolak luas sektor A campurkan dengan luas sektor B. Yes, betul. Itu yang kita perlu buat tadi, alright? So that's the one, right? Tetapi sebelum boleh cari luas sektor itu tadi, masalah utama dia sekarang adalah sektor itu pula kalau dia lihat kepada dia punya rumus, kan dia akan ada sudut yang theta per 360 kalikan dengan pi r square. So soalan dia yang ini sekarang, berapakah dia punya diameter ataupun dia punya jejari? So itu lagi satu aktiviti yang sangat menarik kita boleh buat. Macam mana nak cari pusat bulatan. Kalau kita lihat buku teks, dia akan suruh guna jangka lukis, kan? Dia boleh guna. And then tapi kita tak nak buat yang itu sebab benda tu it is very common. Benda itu benda yang sangat biasa. You refer to the IB book, you refer to IGCSE book, CBSE book, Malaysian books, whatever books that you can come across. So nak cari pusat bulatan itu tadi biasanya memang tak lari daripada menggunakan ini, buat dia punya tembering tadi, tembering sama, kan? So we are not going to use that. So kita bagi syarat baru kepada pelajar, nak cari dia punya pusat itu tadi, kita benarkan mereka menggunakan ini sahaja. Gunakan yang set square ini dan gunakan yang ini sahaja. So, how are you going to do that? So, we will see a very interesting activity that you can do with your kids. All right? And now, so, bila kita ada yang ini tadi, so kita boleh bagi tahu, sebab kan dalam matematik kita ada belajar. Kita ada belajar kalaulah tadi ini pusat bulatan dan kalaulah tadi ini diameter, kita sambungkan saja, bentukkan segitiga yang mana bucu ini tadi ada dekat lilitan, confirm ini 90 darjah. Dan ini yang kita ada tadi 90 darjah. Okey?
Alright. So kita boleh letak dia di sini. Okay. And then kita sambungkan. So di sini dengan di sini tadi kita tahu ini akan membentuk diameter. Dan mesti pusat dia ada dekat somewhere garisan ini tadi. So we can do another one over here. So yang ini dengan ini kita sambungkan. So inilah persilangan diameter tadi yang akan memberikan kita pusat bulatan. You see? And betul ke? Betul ke ini jawapan dia tadi? So I don't know, you don't know. So what we can do, we can check. So class, can you see that? Beautiful. You see? That's how you will know what is the diameter. You know the diameter, you will know the radius. And if kita ada benda-benda yang ini tadi, alright? So then it will be even more accurate. Alright. So sudut-sudut yang kita nak cari tadi tu dia boleh gunakan protector. Selepas gunakan protector kelas, apa lagi dia boleh guna? Ini yang kita nak diorang explore kan. So kita nak dia bukan saja guna protector. Okay. Tapi sebab dia dah tahu yang itu tadi 90 darjah. So jadi kita selitkanlah trigonometri itu tadi. You see? So you can tell your students, all right, to find this angle manually using protector, and then use trigonometry because dia dah tahu dah yang ini tadi daripada aktiviti yang tadi itu, all right. So it will be very interesting for him or her to explore and discuss dia punya cara macam mana dia dapat ini tadi, all right. So these are some of the activities that I can share with you. I'm very sorry I didn't prepare any slides, okay, because seriously I got to know that I have to do these presentations yesterday, a couple of days ago, sorry. So then I decided that tak apalah, I can share melalui demo-demo yang menarik, okay. So kita pun sudah hampir kepada penghujung rancangan. So kepada yang hadir pada sesi hari ini, terima kasih saya ucapkan. Alright. So seperti mana yang ada kata orang apa, link kehadiran ke kan. So I hope boleh diberikan kepada peserta nanti. And kalau ada apa-apa soalan, okay, bolehlah kata orang apa, tanya. You can always type dekat bahagian chat. Or maybe you can talk to me directly, unmute your mic. And benda ini kalau buat awal-awal memang kita akan dapati dia agak time consuming, dia agak leceh. Tetapi kan pengalaman saya lah, satu aktiviti ini tadi, dia sebenarnya ada banyak benda-benda tersirat. Dia nak lukis macam mana, lepas tu nak cari macam mana. So dia ada banyak benda-benda yang dia terpaksa korek daripada topik-topik lain yang dia pernah belajar sebelum ini. So that is what I think the questions to actions. So if we can do that, it'll be very interesting. Alright. Tapi saya juga tahu ada setengah dia akan buat jawab soalan dulu baru dia buat aktiviti. Ada setengah dia akan buat aktiviti baru dia jawab soalan. So for me personally, I prefer to do the activity first. Alright. So maksudnya kita tunjuk soalan, ini nanti yang kita nak jawab. Tapi sebelum buat tu, buat aktiviti dulu. Sebab dia dah nampak soalan yang dia nak jawab. Tapi aktiviti ni nanti baru dia boleh connect dengan soalan asal yang dia tahu apa yang dia nak jawab tadi. So that's how you boleh engage mereka lah untuk terlibat sama-sama untuk cari dia punya jawapan. Alright. So thank you so much. Terima kasih kepada mereka yang ikuti sesi ini. Anda kata ada salah dan silap, saya minta maaf. Alright, and saya akan serahkan majlis ini kembali kepada kita punya host, Cikgu Siti. Thank you, Cikgu. Thank you, Mr. Raj. Aktiviti yang sangat menarik. Bila kita buat handphone activity, kita akan lebih nampak bagaimana sebenarnya formula ataupun kenapa kita nak kira macam tu. Jadi kalau misalnya kita belajar secara apa kita panggil teori sahaja, kadang-kadang kita tak boleh nak relate. Okey, jika peserta-peserta, cikgu yang masih ada soalan, boleh type di ruangan chat ataupun boleh unmute
dan tanya soalan secara live. Ada boleh cikgu? Sambil-sambil tu link telah difungsi oleh koordinator. Okey, ada soalan daripada Cikgu Farhan. Dia kata ada tak aktiviti untuk algebra dan integer? Ada. Untuk algebra dengan integer biasanya saya akan gunakan tiles. Mana saya nak cari saya punya tiles ni? So saya biasanya guna tiles. So this is my tiles. So tiles ini biasanya saya banyak gunakan bila nak cerita pasal pemfaktoran dan bila kita nak ceritakan pasal integer. Sebab integer ni, macam contoh kalau kita bagi soalan negatif 2 tolakkan dengan negatif 3. So of course lah, siapa yang tahu negatif-negatif akan jadi campur. Positif dengan negatif jadi tolak. Tapi sebelum boleh tahu benda tu, so how are we going to explain? That negative 2 minus with negative 3 adalah apa-apa sekian-sekian jawapan dia. So actually I always use these algebra tiles, right? And even quadratic equation also you can use these algebra tiles. And then lagi satu yang pasal algebra ini tadi, yang betul-betul yang saya suka lah kalau nak buat algebra ni tadi, yang banyak sangat membantu saya yang gini, yang Dutching. Dutching memang sangat-sangat kata orang tu universal lah bila kita nak ceritakan pasal algebra. And then lagi satu yang tadi, even kalau kita nak buat algebra macam rumus algebra tadi pun, okay, so penimbang pun saya akan guna juga balik. Cikgu boleh gunakan penimbang. And then of course kalau saya lihat dekat sana, so saya ada beberapa tagan, what they call it yang pecahan punya tiles. Yang itu pun kita boleh gunakan juga. Dan lagi satu kita boleh gunakan that is another one, yang pasal positif dengan negatif ini tadi, guna konsep yang untung rugi. That one also maybe you can try to do it. Will be very interesting. Okay, sebab nak kira gunakan kalkulator sangat mudah, tapi nak terangkan menggunakan dia punya tiles itu tadi, benda tu yang kata orang tu memang kadang-kadang sangat-sangat merumitkan. Okay, walaupun kadang-kadang kita tunjuk gunakan garis nombor semua tu, tapi kelemahan garis nombor ni tadi, dia macam kalau nak terangkan negatif 3 campurkan dengan negatif 4 ataupun negatif 3 tolakkan dengan negatif 4. So at that point sometimes we might face some problem. Okay? Sometimes we will have a problems. So jadi kalau kita gunakan tiles ini nanti, so dia macam mana nak cerita, dia akan bagi idea lah dekat student tu, kita kira dia sebenarnya macam ini. So macam mana nak bagi I think I kena tunjuk contoh lah. Cerita macam ni pun tak best juga. Cikgu Farhan, tapi memandangkan kita nak guna tiles yang comel-otel, yang sikit-sikit je, bagi satu operasi yang nak terangkan apa campur apa ke, kedua-dua nombor yang nak campur negatif ke apa ke, so that you will know how exactly we can use all these beautiful tiles. Yeah, just give me any figures. Nombor yang kecil-kecil lah, because you just want to get the idea dia saja kan? Ya. Macam tadi Ustaz, yang saya sebut pasal macam nombor negatif dengan nombor negatif, student kena campur kan. Tapi kalau macam student biasa dia akan mungkin nampak 2 tolak 3 je ataupun 3 tolak 2 je kan. Betul. So macam nak nampakkan dia secara hands on tu. Okay. Tiles tu mungkin apa color yang sama ke atau no. Okay. Because integer dia ada positif dan negatif kan. So jadi kita wakilkanlah. Kuning tu positif ke, hijau tu negatif ke. So untuk nak buat kiraan ini, so apa kata saya guna ni lah. Kita ada merah dan kita ada hijau. So jadi merah ini kita jadikan positif, hijau ini kita jadikan negatif. So sekarang
bila kita nak ceritakan dengan anak murid, katakan ini tadi saya agak positif kan, kalau ini positif, ini negatif. So kalau ini tadi 1, ini tolak 1. So kalau dicampurkan dapat kosong. So nampak je gabungan ini, ini nilai dia kosong. So itu dia dah kena ada idea dia dekat sana. So bila dia dah ada idea yang ini, masa itulah baru best kalau kita nak ceritakan proses kiraan itu tadi, dan segala proses kiraan yang dia nak buat, so kita buat dia seperti berikut. Kita letak yang ini, yang kertas kuning ni, untuk menunjukkan apa-apa kiraan. Tak kiralah apa yang you nak buat, semuanya mesti berlaku dekat atas ini tadi. So, soalan dia sekarang, kalaulah tadi kita ditanya soalan seperti berikut. Kita guna nombor yang sama, tapi lepas tu kita akan tunjukkan semua kiraan dia tu tadilah. Contoh tadi kita nak buat antara 2 dengan 4. 2 campur 4, this is very easy. Lepas tu campur 2, campurkan dengan positif 4. Campur 2, campurkan dengan negatif 4. Campur 2, tolakkan dengan negatif 4. Campur 2, campurkan dengan, ni, negatif 2 campurkan dengan negatif 4, negatif 2 tolak dengan negatif 4. So all this, let's say we want to do this. So ingat, ini tadi positif, ini tadi negatif. So alright. So yang ini kata orang tu memang kacang lah, kita tak nak buat yang ini. Yang ini pun okey lagi. Dia cerita dia apa? Sebab you ada 2 positif and then you ada 4 positif. So bila dicampurkan dekat yang kita punya tempat yang kita nak kira atas kuning ni, jumlah dia dah jadi 6. So this is kacang. And yang ini pula you ada 2 and then nak dicampurkan dengan negatif 4. So negatif 4 ni yang ini. So kita nak campurkan. So bila campur, apa jawapan dia tadi? Kan ini dah memberikan nilai kosong. Ini kan tadi kosong. You see? So kalau dah kosong, hilanglah nilai yang ini tadi. So tinggal apa? Tinggal 2. So campur, tolak 4 ini tadi, kita akan dapat negatif 2. So itu cerita dia. So dan kita bila guna tiles ini tadi kan, so at least dia akan bagi gambaran. Sebab biasanya kita akan bagi tahu apa? Oh, yang ini tadi dia adalah 2 campur tolak tadi, tolak 4. So ini maksud dia tadi, samalah dengan kita ambil yang 2 ini tadi, kita ada negatif 4 ini tadi. So tengok yang mana membentuk 0 tiles tadi. So this and this. See? It's the same thing. Alright. So this is how exactly cikgu yang saya selalu gunakan lah bila kita nak terangkan pasal integer ini tadi. Okay. Sebab kalau kita dah boleh terangkan positif dengan negatif itu adalah negatif dalam bentuk ini saja, it will be very interesting kita nak ceritakan mereka. Okay. Sebab memang benda tu hilang disebabkan oleh 0 tiles tadi. Alright. So dan kadang-kadang ada masalah juga. Nanti ada yang tanya kan, kalau you nak jawab yang ini macam mana? Negatif 2 campurkan dengan negatif 4. Samalah, ini ada negatif 2, lepas tu you ada 1, 2, 3, 4. So negatif 2 you nak campurkan dengan negatif 4. Campurkan saja, dapatlah 6. Tapi ini semua hijau, negatif. Dia begitu. So nanti ada yang tanya pula, habis kalau yang ni macam mana? Kan? You ada negatif 2, lepas tu you nak tolakkan dengan negatif 4. So kelas, kita ada 2, kita nak tolakkan 4. Maksudnya saya nak tolak tu kita akan keluarkan daripada warna kuning ni tadi. Kita nak tolak berapa? Kita nak tolak sebanyak 4. Masalahnya yang ada negatif ni 2 je. Yang kita nak keluarkan sekarang negatif 4. Kita sekarang ada problem yang sangat besar. Ada negatif 2, tapi yang nak ditolak daripada sini tadi negatif 4. So,
Berapa yang tak ada ni? 1, 2, 3, 4. Ini yang kita nak tolak ni. Tapi ini tak ada. So, bila tak ada, sebab ini yang kita nak perkenalkan, tak boleh perkenalkan macam tu sahaja. Kalau nak perkenalkan benda yang baru, selantiasa kita perkenalkan zero tiles. Ini kosong. Ini kosong. Campurkan dengan ini, masih ini nilai dia. Ini kosong. Campurkan dengan yang ini tadi, masih nilai dia yang gini. So sekarang negatif 2 ini tadi kita nak tolakkan dengan negatif 4. Sekarang ada 1, 2, 3, 4. Bila ditolakkan ini tadi kelas, kita ada yang ini. Ini apa? Merah. Tapi merah ini tadi positif. So positif 2 lah cerita dia. Itu sebabnya yang selalu kita bagi tahu apa? Alah, negatif 2, negatif ini tadi positif, yang ini 4. So kalau buat ini lebih mudah. Yang ini tak perlu perkenalkan zero tile sebab you ada negatif 2, and then yang ini tadi kita ada 4. So negatif 2 dengan 4, gabungan ini tadi, ini zero tiles, ini kita dapat 2 positif. So jadi itulah kisah dia. So I really hope perkongsian ringkas pasal menggunakan cube ini tadi membantu Cikgu Farhan tadilah. Okay, sir. Thank you. Boleh. Tapi kalau cikgu guna GeoGebra dekat sana memang ada community matematik yang banyak orang dah buat cantik-cantik dah. Diorang guna balloon, idea balloon. So kalau tambah berat dia apa berlaku, balloon tu makin berat. Kalau you campak guni tu keluar, balloon tu ringan, dia akan naik. Dia terangkan daripada segi balloon. So actually there's so many ways you can do that. Anyway cikgu, thank you for asking. Nanti kalau jumpa dekat PJ ke, mari I belanja you capati. Boleh sir, thank you. Thank you so much. Alright. Bolehlah kita tangkap gambar ramai-ramai. Okay, cikgu boleh buka kamera. Kita ada total 5 slide, 5 pages. Okay, nampaknya ada kawan-kawan di Sarawak kan? Cikgu Azman, Cikgu Mevi, Cikgu Mas dari Melaka, ni antara yang saya nampak rakan-rakan CDL yang lain. Okay, kita tangkap gambar. Okay, harap cikgu tidak type di ruangan chat. Miss Rash pun tolong juga. Ya. Okay, page pertama. Okay, ready? Okay, page kedua, ready? Page ketiga, page keempat, page terakhir. Okay, jadi kita tamat untuk sesi hari ini, siri ke-58. Minggu depan kita ada satu lagi tajuk yang sangat menarik dari Cikgu Azza, dengan tajuk Jom Jadi Positif. Itu pada hari yang sama, pukul 3 hingga 4:30 petang. Jadi cikgu-cikgu, rakan-rakan peserta boleh klik untuk pendaftaran. Jadi saya rasa setakat ini saja. Terima kasih Mr. Raj. Ya. Dan terima kasih kepada semua peserta hari ini. Okay, so Onsoy, bilang orang murut Onsoy itu maksudnya bagus. So thank you so much class and bye-bye. Thank you. Alright. Bye. Bye. Nice weekend.